Hari ini kita nak masak bihun goreng kari. Bihun goreng kari ni kan mesti ramai tak tahu sebab benda ni sangatlah rare lah orang kata kan. Sebab kita orang ni bihun goreng kari ni masa kita kecil-kecil ya bang. Kat kampar. Kat kampar tu ada orang jual bihun kari ni, dia macam bawa yang apa nama tu? Kandar tu. So bila kita order di jalan dekat pekan tu, bila kita order dia duduk, dia goreng, tu kita tu pun makan dekat situ. Macam tu lah cara dia. Mamak lah, mamak lah selalu bawa ni. Tapi bihun kari, bihun yang kat kedai dekat kedai mamak sekarang ni tak sama lah kan? Tak sama lah. Okay, masak bihun kari ni senang sangat bang. Okay. Selalu masak kan? Lalat ni. Dia simple je, tak banyak bahan. Alright. Tapi ada satu bahan yang surprise. So biasalah kita guna bawang putih. Actually kalau tak nak bawang merah pun tak apa. Tapi kat air hari ni, kat air bubur lah, nak bagi dia lebih wangi. Kita potong bawang putih. Tak payah blend, tak payah apa, main potong je lah. Senang hidup dia. Bila kat air masak ni teringat masa kecil-kecil dulu balik sekolah. Kalau bapak selalu singgah beli. Duduklah mencangkung makan kat tepi tu. Sekarang dah tak ada dah. Nostalgia ni. Bagi kami lah. Kalau ada siapa-siapa yang macam nostalgia kami macam Kak Yani, komen lah kat bawah. Okay, bawang merah, bawang putih kita masukkan ke dalam kuali yang minyaknya. Sudahlah panas. Okay, dah panas dah. Dah baru panas, kita masukkan. Tak payah rencah. Tak payah sayur. Inilah kaedah bihun ni. Bukannya Kak Ain tak nak bubur sebab Kak Ain nak kekalkan dia punya unik dia. Kita masak, kita goreng lah bawang ni sampai dia brown sedikit lah. So kita akan gunakan serbuk kunyit. Dan juga serbuk kari. Tunggu sekejap ya. Dia tak pedas ke kan? Dia tak pedas. Dia ngam-ngam pedas kari je lah. Sedap ni. Kalau kita nak taruh serbuk ni, serbuk cili. Boleh, itu suka hati. Tapi Kak Yang, bak Kak Yang cakap tadi lah. Kak Yang masak, kalau Kak Yang makan dulu-dulu. Tak ada. Maybe dulu kita makan sambal yang dekat luar tu dia hidangkan separate kan? Sambal sos. Okay, dah brown macam ni. Yang pentingnya bau bawang wangi tu dah masuk dalam hidung bang. So kita masukkanlah daun kari. Kak Yang rasa ni meletup ni. Daun kari ni penting tau. Wajib eh? Wajib. Ni asyik tak meletup. Kering. So kita kacau. Okay, lagi sedap bau dia. Kemudian kita tambahkan kari. Kari ayam ni, sebut kari ayam. Dan kita nak bagi dia cantik sikit, kita bubuh kunyit. Dua sudu teh. Dua sudu teh. Kita kacau. Macam kat kari tak kan? Lebih kurang lah. Kita masukkan sikit air lah, takut dia hangit. Okay, kemudian kita masukkan sos tiram. Ini dah ingredient kan? Tidak, belum. Bukan. Belum lagi. Dan dulu sudu besar. Lepas tu kita ada macam stok ni. Stok mana ada? Stok ikan bilis ke, stok ayam ke. Kalau tak nak pun tak apa. Dah ada apa tu tadi? Dah ada sos tiram. Dah ada sos tiram kan? Dekat yang bubur je lah. Okay, kita masukkan. Ciao. Mungkin naik bau dia. Kita tunggu kari kita ni garing sikit ya. Tepung garam sikit lah. Okay. Dan gula sikit. Senang kan? Kalau macam hari-hari sekarang ni nak masak breakfast. Nak takkan nak masak bihun biasa je. Gula sikit je. Okay. Jadi kita cubalah. Try.
anak-anak kita. Ha, tengok, dia kena kari. Ha, naik sekejap. Orang dulu-dulu, bapak Kak Ayah, arwah bapak dulu, masak kari macam ni. Dia tumbuk ikan bilis banyak-banyak masuk, dan dia dibubuh ubi rebus. Sedap tu. Kita tunjukkan. Tapi ikan bilis tu banyak dia, dan daun kari dia banyak. Dia dibubuh ubi tu dah siap rebus empuk-empuk panas-panas tu, masuk. Banyak kan orang dulu-dulu punya lauk. Okay, so kita akan masukkan kita punya bihun. Tapi kita kat kampar tu yang jual ni, dia jual dalam periuk tembaga kuning tu kan? Ada kat kampar satu kedai. Jual bihun juga. Oh, iya ke? Kita orang satu kampung, so memang tahulah. So kita boleh tambah lagi ni. Nah, ni satu, saya buat satu paket ni. Paket bihun. Okay. Dah siap. Cantik. Kita kena. Kita tengoklah bihun kita macam mana. Kalau rasa bihun kita keras sikit, kita buang air sikit. Dia kena bihun yang halus sehingga ya. Ha? Dia kena bihun yang halus. Ha, bihun halus lah. Sedapnya kari dengan bihun. Tak pernah kan dekat kedai mamak ada jual bihun kari macam ni? Bihun mas, biasa je. Bihun mamak macam tu. So kita tunggu bihun dia lembut. Okay, bihun kita dah cukup lembut. Ha, macam ni dah dia rupa bihun kari. Tapi kalau dia kalau kuning kan? Tapi ada satu bahan lagi tak bubuh bang. Yang secret ingredient yang secret tu. Yang mengandungi ada secret tu. Kita bubuh ayam goreng. Ayam goreng mamak. Inilah yang Kak Andrew kecil-kecil dah dapat makan rasa macam dapat makan pizza. KFC. Ini kita dapat ya. Allah, pancuk keluar. Inilah dia. Bila nampak ayam goreng tu tenggelam kat dalam bihun tu. Ya Allah. Curga. Sedapnya. So, kita rata-ratakan. So, ayam, portion ayam dengan bihun tu biarlah. Orang kata tak kejam sangat. Macam, tak adalah macam satu bungkus bihun tu seketul ayam. Macam Kak Ian, ayam ni ayam Kak Ian goreng ke macam mana? Goreng ni. Ayam goreng, Kak Ian goreng dua thai tu. Yang peha yang bagi atas tu, Kak Ian goreng dua ni Kak Ian potong. Buat goreng ala-ala mamak pun. Ala mamak. Nak bagi nampak bagi, mesra eh. Nak bagi ada mesra. Okey, inilah dia. Bihun goreng kari Kak Ian. Mesti ada nama Kak Ian kat hujung dia. Okey, nanti kita boleh hidangkan. Ya, bihun kari Kak Endah siap. Cantik ada warna kuning. Dan yang pentingnya ada banyak ayam ke atas dia. Yes. So, bila you makan, you rasa macam makan ayam masak kari. Macam itulah. Okay? So, jangan lupa cuba tau. Yang ni special dari Kak Ian. Jadi, jangan lupa cuba. Kena cuba. Mesti cuba. Okay? So, terima kasih tonton Kak Ian punya video. Dan jangan lupa like dan subscribe. Okay, bye!